Okay, assalamualaikum. Salam bersiarang lagi kita di Jeti Kuala Marang. InsyaAllah kita follow motor Awang Ceng pulak malam ni. Ni tengah ngisi karet, nak tambah di tukung dia lah, 771. Lagi. Jaga semin siap lagi dah waktu tu. Thank you.
dah di kawasan nak buang tukung ni. Ah, lawa sikit dekat atas. Yeah.
Ambil nyirang tu. Tolong kasur, aku tambah lu. Tolong kasur tambah lu. Oh. Kak kepuk je tu. Kepuk lah. Tu mah tegak dah mah. Hah? Ya aku tegak je. Jangan ada. Macam tak dah pasal minggu je. Kita naik atas kan, naik atas. Tu limbu tu. Kau ambil ke kau? Kau ambil tau. Panjang ni. Ha. Oh. Tu jarum banyak ah. Jarum
ni. Macam mana kerja buat ada kerja orang? Lagi tak lain, air campi. Macam awan ni. Takkan lepas dah kita tengok. Ya. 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 Ya.
Belah kerok ikan apa? Belah kepuk. Tak kepuk pun. Malah pergi ni lah.
asyik. Sotong, sotong. Kepa. Terima kasih. Sotong. Masih lagi ada dalam lubang. Alhamdulillah. Rezeki jagang awal cek dengan pokok. Ada kok sotong ikan. Terima kasih banyak Saing Odong yang selalu hadir di channel Pok Makmur ni. InsyaAllah ada cerita-cerita orang laut kita, kita kongsi semula ni. InsyaAllah kita jumpa lagi. Okay, assalamualaikum. Jagang awang.